Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ni kita nak membincangkan berkenaan dengan Mona Lisa. Kita akan sentuh sedikit sejarah Mona Lisa dan seni yang berada di sebalik lukisan Mona Lisa dan kenapa Mona Lisa begitu popular sampai ke hari ini. Lukisan Mona Lisa ni dia dilukis pada zaman Renaissance. Okey, dilukis oleh Leonardo da Vinci dan pada zaman Renaissance berlakunya kebangkitan kebudayaan yang pesat maknanya banyaknya hasil karya, hasil seni, hasil lukisan dihasilkan oleh orang-orang tempatan, seniman-seniman tempatan yang benda tu kekal dan popular sampailah ke hari ini. Leonardo da Vinci sendiri yang menghasilkan lukisan tersebut lebih kurang 1500 lebih ketika dia dipanggil untuk berkhidmat dengan Raja Francis the First iaitu Raja Perancis yang ada pada ketika itu dalam banyak-banyak buku yang dia ada dan banyak-banyak hasil karya yang dia ada, dia hanya bawa satu lukisan sahaja apabila dia berkhidmat dengan Raja Perancis tersebut iaitu lukisan Mona Lisa. Ini membuktikan bahawa Leonardo da Vinci pada waktu tersebut sendiri tahu bahawa dalam banyak-banyak lukisan dia Mona Lisa is the best, the masterpiece yang dia ada pada ketika itu. Okey, sebelum aku nak terangkan berkenaan dengan hasil seni yang berada di sebalik lukisan Mona Lisa ni, aku nak bagi tahu dan aku nak tegaskan bahawa Hasil seni ni korang kena nilai dengan kepala mata korang sendiri Maksudnya the art should explain by itself Apa yang korang nampak itulah apa yang korang dapat Kalau korang tak nampak apa-apa maknanya memang korang tak dapat apa-apa lah ha, Contoh kata kita tengok sajak Kalau lah sajak ni setiap istilah, setiap kalimah, setiap byte yang ada dekat dalam sajak tu kita kena explain tak payahlah buat saja. Ha, buat karangan je lah. Buat esay je lah. Lagi senang kita nak sampaikan mesej. Tetapi menghayati seni halus, keindahan dan kecantikan yang berada dalam hasil seni ni. Kalau korang tak dapat tangkap mungkinlah kita boleh boleh follow lah sikit description yang aku cuba sampaikan dengan pengetahuan yang aku ada. Okey, so lukisan Mona Lisa ni dibuat pada era 1500-an. Pada waktu tu bahan-bahan seni pun tak cukup, ilmu seni pun tak ada lagi, ilmu anatomi pun tak cukup matang lagi. So Leonardo da Vinci ni semata-mata nak faham berkenaan dengan anatomi manusia, dia sanggup pergi ke rumah mayat dan buat pembedahan dekat mayat yang ada dekat sana dan buat lukisan anatomi manusia sebab dia nak faham pergerakan muscle yang ada dekat dalam badan manusia ni. Okey dan dia buat punya lukisan tu punya bagus, punya cantiknya sampai kan korang boleh tengok hasil kajian dia yang ada kat sini dan doktor pada zaman-zaman kemudian, pada ratusan tahun kemudian sampai menggunakan uh, Leonardo da Vinci punya lukisan ni bila dia orang nak faham berkenaan dengan anatomi manusia sebab itulah ada orang kata yang Leonardo da Vinci ni dia bukan sekadar seniman artis Bahkan dia adalah seorang saintis. Pertama sekali kita nak tanya juga, siapa sebenarnya wanita yang berada dekat dalam lukisan Mona Lisa ni? To be exact, kita tak pun tahu. Ada yang kata dia ni adalah Lisa Gerardini, uh, seorang isteri kepada Francesco di Giordano. Okey, tapi to be exact, kita tak pasti pun adakah memang Leonardo da Vinci ambil daripada Lisa Gerardini ke ataupun hanya daripada imajinasi dia. Ada kemungkinan besar lukisan tersebut diilhamkan daripada Virgin Mary iaitu sebuah figura ideal bagi wanita Eropah yang ada pada zaman tersebut. Okey, so sekarang kita pergi berkenaan dengan kesenian yang berada di sebalik lukisan Mona Lisa ni. First kali korang boleh tengok lukisan ni korang boleh tengok secara overview. Korang akan nampak dia punya bentuk Mona Lisa ni tiga segi. Ha, bukan tiga segi ilmu nanti tapi dia akan membuatkan kita fokus pada penjuru muka dan juga kepala dia. Okey maknanya kita akan tengok mata dia, senyuman dia, dia punya warna kulit dan sebagainya. Korang boleh tengok juga bahagian bawah dia dekat tangan dia yang dia ni tak kahwin lagi. Dan korang boleh tengok secara naturalnya posture dia ni tak defensif dan tak juga terlalu tertutup. Maknanya dia, dia adalah orang yang relax, orang yang tenang yang berada ya, seolah-olah hidup di dalam lukisan tersebut Okey, lepas tu korang boleh tengok dia punya latar belakang ni korang boleh nampak bahawa dia punya tubuh badan tak terlalu kontras dengan latar belakang yang ada ha, yang ni lah kita panggil sebagai aerial view seolah-olah kita nampak yang Mona Lisa ni daripada pandangan jauh ha, aerial view maksudnya ni kita tengok daripada jauh data di belakang dia tak terlalu kontras pun dengan diri dia ha, tak sama macam filem yang kita tengok biasa pada hari ni iaitu latar belakang dia nampak kabur je kan ok lepas tu korang kena tahu juga bahawa lukisan Mona Lisa ni dia dibuat di atas kayu poplar putih dan cara nak macam mana dia nak menghasilkan warna hitam ialah dia akan tambahkan pigment yang ada dekat lukisan tersebut dan pigment tu kena buat layer by layer sikit demi sikit berhari-hari berbulan-bulan tapi dalam kes Mona Lisa ni ia makan masa bertahun-tahun nak menunjukkan kesabaran Leonardo da Vinci ni sangat-sangat mengagumkan Kalau tak kata masterpiece tak tahu lagi lah Okay so nak gambarkan betapa susahnya penggunaan teknik ni Ialah korang kena faham seolah Kalau korang buat lukisan Okay warna putih tu mesti datang daripada warna canvas tu sendiri ha? Bukannya cat putih yang korang letak dekat atas lukisan tersebut. Okey, dan perbuatan ini dia akan menghasilkan lighting tu, warna putih tu, pencahayaan tu seolah-olah datang daripada dalam tu sendiri. Okey, dan korang boleh tengok juga Mona Lisa ni, dia tak pakai sebarang barang kemas pun. Okey, ha, dan korang kena tahu pada zaman yang tak ada kamera kan, kalau korang dapat satu je peluang untuk gambar korang ni mestilah korang akan pakai suit paling mahal, tudung paling mahal, barang kemas yang paling mahal. Tetapi dalam kes ni, Mona Lisa tak pakai pembarangan kemas nak menunjukkan kecantikan dia bukanlah pada barangan kemas tersebut tetapi daripada muka dia sendiri, senyuman dia, mata dia dan sebagainya. Okay dan korang boleh nampak kesan application uh, pigment yang aku cakap tadi especially dekat bahagian dia punya baju tu korang tengok lipatan baju dia sangat-sangat detail, sangat-sangat 3D. Okey, dan korang boleh bandingkan brush stroke yang digunakan dekat lipatan baju tersebut dengan bahagian tangan dia. Dan korang boleh tengok bahagian tangan dia seolah-olah tangan manusia yang betul-betul hidup. Teknik ni dinamakan sebagai teknik sfumato. Okey, maknanya teknik sfumato ialah cara penggunaan blending of color. Okey, daripada satu tona ke tona yang lain tu dimasukkan blending betul-betul masuk seolah-olah ianya tak ada kontras pun, tak ada outline pun. Okey, dan benda ni sangat sesuai lah kalau nak digunakan dekat bahagian kulit-kulit manusia menjadi menjadikan kulit manusia betul-betul nampak 3D. Ok, dan teknik sepul mata ni adalah teknik yang direka sendiri oleh Leonardo da Vinci. Selanjutnya kita tengok bahagian mata dia. Ok, dan bahagian mata ni lah dikatakan sangat-sangat memukau. Ok, sebab dia dikatakan sangat-sangat hidup seolah-olah dia melihat tepat ke dalam mata orang yang melihatnya sendiri. Ha, macam korang boleh tengok kat sini seolah-olah dia macam tengah tengok korang sendiri kan. Betul tak? Ada sampai ada satu komen kata uh, strange being. Her gaze promising unknown pleasures. Okay, nak katakan begitu berhantunya dia punya pandangan mata dia tersebut. Dan seterusnya kita tengok pada senyuman dia. Ada orang kata bahawa yang Mona Lisa ni dia tak senyum pun. Ada orang kata yang dia senyum. Okay, of course lah kita tengok di sini nampak dia senyum kan. Okay, dan ada satu kajian daripada tahun 2000 oleh Dr. Margaret Livingstone. Fenomena ada orang nampak dia senyum, ada orang tak nampak dia senyum. Mostly sebab very, very vision. Sebab kalau korang terlalu fokus dekat mata dia... Okey, jadi korang tak mula fokus dekat mulut dia. Jadi mulut dia ada sebagian orang yang telah fokus dekat mata dia tak nampak pun yang dia senyum. Tapi kalau orang yang melihat secara keseluruhan tanpa memfokuskan dekat bahagian mata dia akan nampak yang dia ni senyum. So itulah dia uh, orang kata bukan berhantu tapi dia based on peripheral vision korang. Okey, last but not least korang boleh nampak, boleh tengok bahawa yang dia ni tak ada outline menjadikan dia betul-betul nampak 3D dan inilah dia cabaran terbesar bagi Leonardo da Vinci sebab nak meng hasilkan hasil karya dia dalam 3D nak membuatkan orang yang melihat plane dia punya canvas yang 2D tu seolah-olah nampak hidup macam 3D. Ha. Inilah dia cabaran paling besar Leonardo da Vinci dan dia berjaya melakukannya dengan sangat-sangat baik. Okey, dan kalau korang rasa macam alah biasa je, tak nampak apa-apa special pun. Aku faham pada zaman yang kita ada iPhone, pada zaman sekarang kita boleh ambil gambar dan kita boleh print satu gambar sebesar billboard dan kita nampak as clear as apa yang kita nampak dengan mata kita. Susah kita nak appreciate benda yang dihasilkan pada 1500 tahun yang lepas. Korang kena faham dan menilai hasil seni tu sesuai pada zaman ini dihasilkan. Sesuai dengan limitation yang dia ada. Pemahaman berkenaan anatomi. Bahan lukisan tak cukup. Ilmu lukisan pun tak lengkap lagi. So, banyak teknik yang dibuat oleh Leonardo da Vinci ni dia reka sendiri. Dan dia hasilkan benda tu as good as it can be pada zaman tersebut. Sebab itulah Mona Lisa pada zaman dia is the best of the best. Tak bagi aku lah orang yang kutuk Mona Lisa ni kata ala biasa je tak ada apa-apa pun. Bagi aku orang yang kutuk lukisan Mona Lisa dan bandingkan dengan hasil lukisan seni yang ada pada zaman hari ni, dia seolah-olah kutuk piramid. Ala piramid ni tempat letak mayat je. Ha, kita pada zaman sekarang kita ada Burj Khalifa dengan aircon je dengan fasilitinya, dengan besar dan tingginya. Sangat-sangat salah lah kalau korang membuat pembandingan tersebut. Kelemahan limitation yang ada pada zaman-zaman dahulu sangat sangat-sangat besar sebab itulah Leonardo da Vinci punya lukisan Mona Lisa ni sangat-sangat groundbreaking pada zaman tersebut. Okey, so last kali kita nak bincang berkenaan dengan kenapa Mona Lisa ni sangat-sangat popular. Banyak lagi lukisan lain yang dihasilkan pada zaman tersebut. Tapi kenapa Mona Lisa ni kita boleh kata the first, the best, the most popular artwork in this world. Mostly is all because of media. Okey, dan kenapa pula media sibuk nak bercerita berkenaan dengan Mona Lisa? Mostly juga sebab event-event yang berlaku di sekeliling Mona Lisa ni yang membuatkannya popular. Okey, sebab selepas ini dia hasilkan, ini diletakkan di istana Raja Perancis. Kemudian ini dirampas waktu revolusi Perancis oleh orang awam mengatakan itu adalah orang awam punya harta. Kemudian pernah diletakkan sekejap dekat Napoleon Bonaparte punya bedroom ok lepas tu benda tu diletakkan di Museum Louvre. dan Museum Louvre ni dia adalah satu museum yang sangat-sangat popular sangat-sangat ramai pengunjung jadi of course lah dia menaikkan lagi populariti Mona Lisa ni dan berlaku juga event-event yang lain pada tahun 1911 berlakunya kecurian kat atas Mona Lisa ni membuatkan media pun sibuk bercerita berkaitan dengan Mona Lisa. Okey dan korang boleh tengok kalau korang datang pada zaman tersebut ada satu dinding kosong yang kat situ terletaknya Mona Lisa dan membuatkan semua orang tertanya apa yang ada kat dinding kosong ni? Mana hilangnya Mona Lisa ni? Ha. So sampai kat ada teori konspirasi yang menceritakan berkenaan dengan kehilangan dan asal usul Mona Lisa ni. Kemudian dia dijumpai balik dan ada jugaklah berlakunya vandalism. Okey, ada yang lukis tambah misai dan sebagainya. Okey, tak termasuk lagi wait teori konspirasi yang mengatakan Leonardo da Vinci ni adalah geng-geng Illuminati, Freemason, geng-geng Dajjal dan sebagainya. Akhirnya event-event yang berlaku di sekeliling Mona Lisa ni akhirnya mengangkat Mona Lisa sebagai satu karya yang paling popular ada pada hari ini. Bukanlah sebab hasil seni dia saja, Hasil seni dia memang bagus. Tapi sebab event yang berlaku dekat sekeliling uh, lukisan Mona Lisa ni. Uh, tak peliklah Ad ada dakwaan yang mengatakan bahawa Mona Lisa is the most popular artwork in today's world. Nilai Mona Lisa ni, ok, gila-gila mahal. Pada 1962 pun, dia dianggarkan bernilai 100 juta US dollar. Ok, kalau kita ambil inflasi, kita adjustkan pada hari ni, ini lebih kurang berharga 870 juta US dollar. Itu pada 1962. 2021, ha, tak tahulah anggaran harga dia berapa. Ha, boleh jadi 1 bilion, 2 bilion, 3 bilion dan sebagainya. Jadi sekadar itu sajalah sedikit sejarah Mona Lisa, hasil seni dan kenapa dia begitu popular. Terima kasih kerana menonton. Please like, subscribe dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.